بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد عبده ورسوله حبيبه وصفيه خليله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita kembali pada ayat yang ke-165 untuk kita selesaikan tafsirannya surat Al-Baqarah. Juzuk yang kedua, buku surat 25. Kita lihat kembali pada ayat ke-165. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kihubbillah. والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. صدق الله العظيم. Dan di kalangan manusia, kalimat ini menunjukkan bukan semua. Kalau kita kata semua, maka orang yang tak mengena-mengena pun termasuk dalam ayat ini, maka kesalahan di sudut tafsiran ayat. Oleh kerana itu Allah mengatakan di antara, boleh dikatakan sebagai besar ataupun sebagai kecil. Man, iaitulah mereka-mereka ataupun manusia di sini. Kembali kepada manusia yang berakal, itu pada makna man. Yattakhidhu min dunillahi. Mereka itu menjadikan selain pada Allah Subhanahu wa taala andadan sebagai tandingan ataupun tandingan ataupun sekutu selain pada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun lebih mudah, ada di antara manusia itu menyembah selain pada Allah. Itu maksudnya. Bahkan kalimah min duni bermaksud ma'a. Mana ada di antara manusia yang menjadikan Allah memiliki sekutu. Maknanya, kalau ditanya siapa yang menciptakan langit dan juga bumi, di lidah mereka menyebut Allah. Itu dari Yahudi, orang Kristian. Kita Allah. Kita Islam Allah itu. Ciptakan bau, bukan. Dia sebut God seperti itu. Dan di antara manusia itu telah menjadikan Allah Ta'ala sebagai tanding sekutu. Kalimah ayat maksudnya orang yang akan datang terdapatnya di antara manusia yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, walaupun bila ditanya siapa cipta langit dan bumi, dia jawab dalam masa yang sama mereka menyembah pula selain pada Allah. Ada mereka sembah tapi dengan salah. Ada mereka tak kenal Allah Subhanahu wa taala langsung. Dia ada kategori man yattakhidhu min dunillahi andada. Itu adalah kita belajarnya Alhamdulillah. Mereka ini penyembah berhala, mencintai mereka. Maksudnya mencintai mereka, menyembah berhala. Billah, seperti mana mencintai Allah. Tapi kata ulama dalam ayat ini bukan bermaksud hakikat yang begitu, tapi yang dimaksud adalah sangkaan begitu. Maknanya disebabkan di orang kafir musyrik, mereka beranggapan berhala yang mereka sebab bukan mati akal dan hidup. Itu yang disebut yunahu ka'illah, menunjukkan akal. Kalau dikatakan batu tak ada roh, maka tak jadi roh. Itu kata ulama kita. Ini yang kita sambung ni. Walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Dan orang yang beriman itu sangat-sangat mencintai Allah. Apa
dengan orang-orang mencintai berhala mereka dan perbuatan dalam mensyirikkan Allah. Disebut dalam tafsir bahawasanya orang bila mereka susah mula satu-satu berhala, mereka dah sembah, benda itu tak menjawabnya apa-apa, dia cari berhala, kemudian sembah. Bila sembah apa yang mereka tahu, tidak ada solusi, lalu mereka cari yang lain. Sehinggalah di sekitar Kaabah sendiri di Mekah waktu itu ada lebih kurang 360 berhala. Itu yang menyebabkan mereka boleh pilih berhala mana yang mereka nak sembah. Sebab terlalu banyak berhala. Tetapi tidak seperti mana orang beriman, walaupun asyaddu beriman itu sangat-sangat kerana menyembah Allah di peralihan keikhlasan, ketaatan, tidak ada perubahan. Dan orang-orang musyrik ini mereka susah cari apa susah, cari mana mana berubah. Kita, Allah kata kat kita, bakal mereka juga walaupun asyadu asyadu ada orang beriman dia menyembah Allah, Allah sebab ujinya. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala uji kita senang, tidak kita sebab Allah Subhanahu wa ta'ala kita susah, kita menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak pula bila kita senang barulah kita pun sembah Allah. Ataupun mana kita senang, kita solat. Kita susah tinggal solat. Ataupun ada juga yang ketika mana susah baru dia solat, dan senang dia tinggal solat. Bukan begitu. Oleh kerana itulah asyaddu hubban lillah bermaksud bagaimana pujian yang Allah Subhanahu wa taala puji kita, bagaimana Allah Subhanahu wa taala kurniakan, diberikan, ditetapkan kepada kita, kita tidak pernah mengubah peribadatan kita dan kita tidak pun mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak. Itulah maksudnya walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang kafir mana mempunyai kecintaan demikian kerana cinta mereka berubah-ubah. Cinta kita kepada Allah tak berubah. Mana kita tetap beribadat kepada Allah, menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun apa pun dugaan ketetapan yang Allah Subhanahu wa ta'ala timpulkan kepada kita, kita tidak akan pernah cari Tuhan yang lain kerana Tuhan yang lain bukan Tuhan. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. Dan sekiranya mereka itu melihat siapa mereka, orang-orang yang zalim, Allah Subhanahu wa ta'ala menamakan bahawasanya orang yang mensyirikkan Allah, menyembah berhala, mentaati pemimpin yang mengajak menyembah berhala, itu semua termasuk alladzina zalamu. Idh yarawna al-'adzaba, ketika mana di akhirat mereka pun mula melihat yang angkat, makna sesaan. Sehingga mereka sedar anna al-quwwata lillahi jami'an, bahawasanya kekuatan seluruhnya hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalimat anna juga dibaca inna. Innal quwwata lillahi jami'an. Apa maksudnya di sini? Kesedaran. Jadi di kalangan orang-orang musyrik yang menyembah berhala, yang menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka tersedar ketika mana melihat azab. Bila mereka melihat azab, mereka terkejut. Bila mereka terkejut, mereka minta syafaat. Tetapi syafaat tak hadir, tak kunjung tiba kepada mereka. Sehingga makin takut. Takut di dunia boleh settle. Tidur, settle lah.
Tapi di akhirat mana dia tidur? Di akhirat tak boleh nak memanggil siapa, kerana siapa yang dipanggil tiada ada. Siapa yang tak ada? Ini berhala-berhala di mana ada di akhirat? Sebab berhala itu bukan makhluk yang Allah Subhanahu Wa Taala beri roh pada dia agar dia disembah. Bukan. Jadi ketika mana orang-orang yang zalim, dia adalah orang-orang yang syirik ke Allah Subhanahu Wa Taala, ketika Allah memperlihatkan kepada mereka itu akan siksaan di sana. Sebagian kata ulama diperlihatkan bagi mereka walaupun belum masuk neraka, diperlihatkan dengan neraka. Bahkan ada juga riwayat setelah mereka mati diperlihatkan dengan neraka, dan mereka tahu mereka akan diazab, diumpan ke dalamnya. Maka bermulalah mereka tahu kekuatan milik Allah Subhanahu Wa Taala, kerana maksud kekuatan di sini adalah ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala yang mutlak, yang hakikat. Di sini mereka sedar annal quwwata lillahi jami'a, kerana semua itu telah disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Dalam dakwah Rasulullah, Nabi menyuruh mereka seperti mana dengannya seruan Islam melalui kitab Allah. Dalam surah Rasulullah bagi tahu kepada mereka, berhala yang kamu sembah sangat lemah. Lemah bagaimana? Macam sarang laba-laba. Berhala yang kamu sembah tidak dapat menciptakan walaupun sebelah sayap lalat. Kalau tak mau lalat, buat sebelah sayap nyamuk. Dulu dalam Quran. Jadi maksudnya di sini, Nabi dah bagi tahu bahawasanya yang maha hebat, yang maha perkasa, yang maha kuat, yang maha menetapkan Allah seluruhnya, jami'ah. Itu bila Rasul pun sampaikan, mereka tak terima. Mereka menolaknya. Di akhirat barulah mereka tersedar bahawasanya benar dengan apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Annal quwwata lillahi jami'ah, bahawasanya kekuatan maknanya kebesaran, kehebatan, ketetapan yang ketetapannya tidak akan diubah lagi oleh Allah, itu semua milik Allah Subhanahu Wa Taala, lillahi jami'ah. Wa anna Allah syadidul 'adzab. Kalau mana mereka itu telah merasai azab, maka mereka tahu bahawa azab Allah Subhanahu Wa Taala tidak seperti mana yang dapat digambarkan. Itu maksud wa anna Allah syadidul 'adzab. Mengapa agaknya? Bila Rasulullah SAW mereka tentang Islam, tentang iman, akan mereka Islam beriman, lalu mereka menolaknya, maka mereka kufur. Oleh kerana itu, menurut ulama akidah di sunnah wal jamaah, kekufuran adalah kesyirikan. Kesyirikan adalah kekufuran. Contoh gini. Contohnya begini. Seseorang ini memilih, dia pilih apa? Dia pilih untuk tidak mahu beragama, tidak adanya juga bertuhan. Dia zero. Tanpa agama, tanpa Tuhan. Soalannya di sini, adakah dia juga syirik? Sebab takrifnya syirik, musyrik adalah menyekutukan Allah. Jadi Allah Tuhan diakui, tapi dia sembah daripada Allah. Itu jadi syirik, pada musyrik. Syirik itu Allah. Maksudnya syirik adalah syarakat. Kongsi. Allah disembah, daripada Allah pun disembah. Yang sembah itu dia. Diabdikan dirinya kepada Allah, dalam masa yang sama diabdikan dirinya kepada selain kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu syirik, musyrik. Tetapi kata ulama akidah di sunnah wal jamaah, seseorang yang memilih tak mau agama, tak mau Tuhan, tetap syirik. Apa yang disyirikannya? Dia sedang menyembahnya Tuhan yang tak nampak, tapi bukan Allah. Dia tak mau Tuhan, itu sebenarnya satu penyembahan lagi kepadanya, Tuhan yang dia wujudkan, tanpanya ada gambarannya, tanpa adanya rupanya. Allah Subhanahu Wa Taala juga Tuhan, tidak ada langsung kaitan dengan rupanya, gambarannya, warna-warninya, tempatnya. Tidak, sebab Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang sebenarnya. Tapi bagi golongan dahriyah,
Itu etis mulhid daripada etis tu. Mereka tetapnya syirik kerana kesyirikan mereka dibina tak nampak. Tak mau agama, itu syirik. Kufur. Tak mau Tuhan, itu syirik, itu kufur. Apa maksud? Tak mau itu adalah kekufuran, menolaknya. Dan oleh kerana itu, kata ulama, menolak Islam, kufur. Kufur, syirik. Orang yang syirik, dia kufur, maka dia kafir. Jadi jelas begitu, kata ulama akidah dan sunnah wal jamaah. Lalu ulama kita ditanya, kalau begitu orang Yahudi, orang Nasrani, termasuk atau tidak? Termasuk. Mengapa termasuk? Sebab mereka mengenal Allah sebagai Tuhan dengan cara yang salah. Kita dalam Islam kata Rasulullah pecah 73 golongan dalam mengenal Allah. Itulah kata Nabi. Daripada 73 golongan yang mengenal Allah, 72 masuk neraka Jahannam sebab mereka mengenal Allah dengan cara yang salah. Tinggal satu je kenal Allah cara yang betul, masuk syurga. Ini kata Rasul. Di kalangan orang Yahudi pada zaman ada Nabi Rasul duduk. Pada sebelum Allah Subhanahu Wa Taala mengutus Nabi Muhammad SAW, mereka pun pecah lebih 70. Orang Nasrani pun pecah lebih 70. Tetap kata Rasulullah, satu saja yang betul mengenal Allah pada zaman dia lah sebelum Nabi diutus masuk syurga. Jadi bermaksudnya di sini semua beranggapan kenal Allah pada hakikatnya kenal Allah dengan cara yang salah. Disebabkan manusia boleh mengakui, boleh juga dakwa. Dakwa ni mendakwa. Sebab manusia boleh membina zon. Manusia juga boleh membina keyakinan. Tetapi keyakinan cara yang salah. Keyakinan cara yang salah disebut dalam Quran amani. Kita Allah sebut dalam Quran yang telah kita baca. Apa maksudnya sini? Itu adalah satu omong-omong pasal keyakinan mereka itu sebuah angan-angan. Oleh kerana itulah apa yang mereka sembah pada hakikatnya adalah sebuah sangkaan. Tapi mereka mewujudkan seolah-olah mereka yakin yang mereka sembah tu, cara mereka, ibadat mereka betul. Bila mati baru tahu salah. Dibangkitkan di masyarakat, Allah perlihatkan lagi neraka. Sebagai tanda mereka ahli neraka. Diperintah meditasi titian surat, tak sempat nak melangkah, jatuh dulu ke dalam neraka jahannam. Jadi ini yang dimasukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa anna Allah syadidul 'adzab. Azab yang dimasukkan di sini bukan cerita api neraka tu. Azab yang dimasukkan adalah apa yang dirasai oleh mereka tak kala mana Allah menjauhkan rahmatnya, ridhanya kepada mereka dengan perbuatan mereka. Itu adalah azab. Itu adalah sebuah azab. Contoh mudah begini, seorang rakyat lebih contoh, berbakti pada raja, sehingga raja semakin kaya kerana rakyat itu. Bakti kepadanya raja, rakyat bijaksana, bagi macam-macam harta ke raja, raja menjadi kaya. Kemudian pula, raja dah tak suka rakyat yang ini, lalu penjarakan. Itu sifat raja dulu kan. Lalu penjarakan dia. Lalu bila penjarakan dia, maka rakyat tadi akan terkesan terasa dia dizalimi. Bila dipenjarakan bahawa itu adalah seolah-olah sebab buat dia. Sedangkan dia berbakti, tetapi balasannya adalah siksaan. Jadi begitu juga di kalangan orang-orang kafir tadi. Di atas dunia mereka berbakti pada Tuhan itu, Tuhan ini. Bahkan sebagai ulama'nya, man yattakhidhu min dunillahi andadan, bukan sekadarnya berhala. Pemimpin-pemimpin termasuk ayat ini. Nanti itu sampai ayat. Bahawa itu ada kaitan dengan ayat. Taat rupanya masuk neraka. Taat tak dapat rahmat dan juga rida Allah Subhanahu Wa Taala. Taat rupanya sebuah kepalsuan, kebatilan dan ditipu.
Jadi itu yang dikaitkan di sini, wa anna Allah syadidul azab, maknanya syadidul azab bukan yang bila telah diazab. Sebab kes ni bukan cerita mereka dah rasa azab bagaimana, tapi mereka telah melihat azab yang berlaku atas diri mereka apabila Allah pisahkan mereka ini daripada ridha-Nya, rahmatnya, pertolongannya. Itu sebuah azab. Dan juga kata jadi dan azab adalah apabila mereka tidak diselamatkan Allah sehingga menjadi ahli syurga. Itu juga azab. Seperti mana tu tak pernah buat salah, tiba-tiba ditangkap, didakwa masuk mahkamah. Dia tak ada buat apa kesalahan. Di mahkamah pun sabit dia salah, maka berlaku, maka satu azab di situ sebab dia tak. Jadi itu menunjukkan kerana Allah rahsia-rahsiai. Bagi orang-orang kafir itu, lalu mereka akan merasai itu semua. Makna merasai itu adalah satu azab. Disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala Al-Fajr, tidak ada apa pada hari tersebut dapat mengazab. Allah azab. Allah azab. Bukan nak kena api, kena dia orang terasa azabnya. Belum lagi memakan, dia telah merasai tersebut. Bahkan neraka pun satu azab. Itu yang disebut Allah Idul Azab. Idul Azab. Seterusnya Allah tabaraka alladhi tubi'u min alladhina taba'u wa al-'adab wa taqatta' bihimul asbab. Ini juga ikut guru. Ingatkanlah juga Muhammad pada umatmu satu kisah. Kisahnya ketiganya tabarra'a alladhi tubi'u alladhina taba'u. Melepas di orang-orang yang diikuti daripada orang-orang yang mengikuti. Bagaimana kita nak memahami ayat ini? Yang diikuti itu pemimpin, yang mengikuti itu yang dipimpin. Cuma soalannya di sini, minal ladzina taba'u termasuk tak? Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, sebagai ulama kita seperti mana Imam Al-Tabari, Ibnu Arabi dan beberapa ulama-ulama kata yang lain, ayat ini bukan sekadar orang menjadikan sembahan mereka berhala-berhala, patung-patung, tapi mereka juga menyembahnya manusia. Adakah mereka sujud pada pemimpin-pemimpin mereka? Bukan dikatakan sujud, maksud di sini seperti mana sujudnya ibadah. Tapi yang dimaksudkan ketaatan adalah sebuahnya sujud. Jadi maksudnya apa di sini? Sebuah sujud juga adalah merupakan satu penyembahan. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala la tattabi'u syaitan, jangan kamu ikutnya langkah-langkah syaitan, sebab langkah-langkah syaitan membawa pada kekufuran. Halus. Ya bani Adam, alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwun mubin. La ta'budu syaitan, jangan kamu sembah syaitan. Jadi, la tattabi'u khutuwati syaitan, jangan kamu sembah syaitan. Jadi sembah di sini bukan sujud pada syaitan. Kita pun tak nampak syaitan. Jadi apa maksud di sini? Atas kata-katanya. Oleh kerana itu, pada masyarakat Arab dulu, ada pemimpin-pemimpin, khususnya ketua-ketua kabilah, yang menyuruhlah di kalangan kabilah mereka itu anak-anak buah dia. Ada yang sampai ratusan orang, ribuan orang, agar menyembah, ini Tuhan kita. Ubal ini Tuhan kita. Sebagai ulama akan mengatakan bahawasanya ittaba'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u, pengasasnya dulu. Antaranya Amru bin Duhai, itu kata Rasul. Dia buat apa jadi pengasas? Dialah pengasas sehingga orang-orang Arab menyembah berhala.
Padahal orang Arab tak pernah sembah berhala, tak kenal berhala. Amru bin Luhai dan memulai mas ada di sehinggalah berhala itu masuk sampai ke Mekah. Lalu warga Mekah pun menyembahnya berhala-berhala. Jadi yang dimasukkan ayat tadi tu yang menyeru tadi. Jadi di akhirat nanti Amru berlepas diri ittabaru alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Ketika mana orang-orang yang diikuti Amru bin Luhai tadi, pemimpin yang mengarahkan manusia, yang membawa manusia menyembah berhala. Itu tafsiran yang paling mudah saya beri. Yang lain pula adalah selain pada dia menyambung-nyambung. Pemimpin ni kumpulkan semua anak buah dia. Mari berkumpul. Apakah bawa kamu bahan kita yang memberi makan kepada kamu. Lalu apa yang berlaku? Akhirnya menyembahlah semua. Yang zuruk, ini yang disebut Ittabarina tudi'u, orang yang diikuti. Mana pemimpin tadi? Dia melepas diri pada siapa? Daripada orang yang mengikutinya. Mudah ginilah kita kata rakyat itu yang memimpin. Rakyat itu adalah yang Ittabaru alladhina tubi'u. Ketika mana melepasnya orang-orang yang dipimpin, dan mananya dipimpin itu adalah rajanya. Minal ladhina taba'u, daripada orang-orang yang memimpin. Jadi apa maksudnya di sini? Maksudnya adalah raja berlepas diri daripada rakyatnya. Mahu kita. Okay. Kalau dia bukan raja, orang besar, berlepas diri daripada pengikut-pengikutnya. Mengapa agaknya dia belah diri? Waru'awul azab, ketika mana dia dah tengok azab. Mengapa agaknya bila dia tengok azab, mereka dah jatuh gerun dan takut. Sebab mereka tahu azab yang Allah perlihatkan menunjukkan pada kekufuran, kejahatan, kesalahan yang mereka lakukan. Jadi mereka pun nak berlepas diri agar azab tidak berganda-ganda kerana dia juga telah memimpin kesesatan itu. Apa maksudnya? Dia sesat, itu sedang azab. Lalu bila dia menyesatkan orang lain, seorang demi seorang yang disesatkannya, maka dia akan menanggung lagi. Semakin diazab lagi. Semakin diazab lagi. Semakin diazab lagi. Maka oleh kerana itulah dia pasti. Sebagaimana kata ulama, Ittabaru alladhina tubi'u min alladhina taba'u, itulah syaitan. Apa maknanya di sini? Disebabkan syaitan mempengaruhi jiwa manusia, akal manusia untuk menyembah. Sehingga dia pun sembah. Pada akal ini Allah beri fitrahnya, sembahan itu hanya untuk Allah. Kenapa? Kerana manusia diberi dorongan dan iradah kehendak. Mengapa Allah beri? Agar dorongan dan kehendak itu pergi pada fitrahnya. Fitrahnya Allah Tuhan dia. Lalu disembahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Itu fitrah. Itu yang Allah bagi dulu kehendak untuk menyembah. Tapi mereka ini telah disesatkan sehingga mereka mengalihkan yang sepatutnya kepada Allah kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana mereka berakal, itu mukallaf. Tapi bagi anak-anak, dia fokus, dia belum lagi mukallaf. Akalnya tak boleh nak bertindak lagi. Itu. Jadi golongan-golongan ini apabila telah melihatnya waru'al azab, maka dia melihat azab, maka berlepas diri. وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابِ, maka telah terputuslah akan mereka di antara mereka. Kalimah bihimul asbab adalah di antara mereka al-asbab. Apa maksudnya al-asbab? Sebab munasabah dan sesuatu yang menghubungkan mereka waktu atas dunia. وَتَقَطَّعَتْ putus. Kata dunia dulu mereka penyembah-penyembah berhala. Siapa suruh ada pemimpinnya. Pemimpinnya berlepas diri. Disebabkan apa? Sebab dalam ayat yang lain ada kisah. Ini orang yang dia pimpin ini menyalahkan pemimpin-pemimpin. Sebab kamulah kami sesat. Sebab kamulah kami menyembah berhala. Sebab kamulah kami penyembah syaitan.
Sebab kamu, yang memimpin tu, dia jawab apa? Aku berlepas diri pada hal ini. Engkau, aku. Kamu, aku. Di akhirat tak ada hubungan apa pun. Sehingga contoh paling mudah beginilah. Sebab kata Rasulullah SAW, semua anak-anak yang lahir itu fitrah. Fitrah dia bersih di Islam. Kerana Islam di fitrah. Fitrah di Islam. Ini mengenal Allah. Dia membesar, mak ayah mendidik dia pada Yahudi. Bila jadi Yahudi, maka bukan lagi Tuhan yang sebenarnya cara pengenalan. Nabi Muhammad bukan Nabi Rasul dia. Padahal dia itu hidup tu, ini pada zaman Nabi Muhammad. Begitu juga kata Rasulullah, maka dia dah didik dia jadi Nasrani, ada yang didik jadi Majusi. Disebabkan nama agama besar pun tidak betul namanya, tapi disebut antaranya Yahudi, Nasrani, Sabi'in, Tuhan, Dahriyah. Tak mengaku Tuhan tu, tak mengaku pencipta ada tu, itu musyrik. Majusi itu semua termasuk. Sebagian lagi kata ulama, agama tu ada tujuh itu yang selamat, siapa yang masuk dan dia masih Islam. Satu ketika nanti dia keluar. Mana mati dia tak kafir. Jadi tinggallah agama yang masuk kekal selama-lamanya. Cuma kita kena tahu maksudnya agama ni dasar agama. Contoh begini, Majusi. Nampak satu dia penyempi. Siapa saja di atas dunia penyembah berhala. Itu semua Majusi. Penyembah berhala bagaimana? Dia cipta ni, dia sembah. Dia bukan tradisi. Kalau yang menyembah Tuhan-Tuhan yang bertradisi, maksud Tuhan bertradisi, itu juga nama berhala tak diubah. Tetap mana berhala yang sama, musyrik sembah berhala yang sama ramai-ramai. Tapi Majusi pula, bila dia kata berhala ni dah expired date dah ni, buat dia yang baru. Jadi dia pun ni Majusi. Jadi semua agama yang baru dalam dunia hari ini, semua duduk belakang dia. Begitu juga Yahudi. Dia ada kaedahnya, dia ada cara-caranya, dia bina, lalu ada yang ikut daripada belakang. Walaupun yang ikut daripada belakang taklah namanya itu Yahudi, tapi dia ikut. Itu disebut oleh Rasulullah SAW, orang Yahudi begini-begini sampai ada di antara kamu ke ikut Yahudi, sampai masuk lubang biawak pun kamu masuk. Biawak kan masuk dalam lubang, kamu ikut masuk, kata Rasul. Begitu juga Nasrani, maknanya ni agama besar, tetapi yang agama belakang-belakang yang macam-macam nama sekalipun, semua akan ikut belakang. Tinggal Islam saja yang bukan agama macam agama yang lain. Sebab agama Islam Allah Subhanahu Wa Taala redha. Kalau dia mati masa ada iman, dia diazab, satu ketika nanti dia dibawa keluar. Tidak kekal. Tapi dilihat dulu, kalau namanya Islam, IC ni Islam, tapi akidahnya itu dah lari pada akidah Islam yang mana etikad dia menyebabkan dia keluar Islam, maka dia mati kafir. Walaupun namanya Islam. Antaranya adalah ada di antara umat Islam dia berpegang jassimah. Allah ni berjisim. Lalu dia sembah. Kalau Allah berjisim, bukan Allah. Lalu yang disembah siapa? Dia sembah makhluk. Makhluk dia berjisim. Siapa menyembah makhluk kan kafir. Macam menyembah berhala dia kafir. Ini kata ulama di akidah Sunnah wal Jamaah, mereka ni kafir. Sebab dah bagi tahu Allah bukan berjisim, Allah bukan berfizikal, Allah bukan bertempat, Allah macam makhluk, tak sama macam makhluk, digambarkan dengan makhluk. Tak. Allah ada tangan macam kita, cuma tangan Allah lebih hebat daripada tangan kita. Allah ada warna-warni. Sebab dia kata dia percaya, cahaya ada warna-warni, biru, merah, kuning. Allah bertubuh, Allah berwajah, Allah berkaki, Allah bertangan. Lalu mereka menyembahnya.
Jadi ini mujassimah, namanya menjisimkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu itikad kita, ahli sunnah wal jamaah kata ijma', sepakat mereka itu kafir. Jadi Allah sebut wa taqatta'at bi, sehingga dilihat semua nak putus hubungan, sehingga syaitan tak mau mengaku dia. Masa aku sesatkan kamu atas dunia duduk, mana kamu melihat aku? Macam mana kamu tahu aku sesatkan? Padahal memang syaitan yang menghasut. Yang kedua, pemimpin tadi. Dunia bolehlah kamu dah pilih aku. Ini ialah aku pimpin. Bolehlah aku bagi sumbangan pada kamu. Ini di akhirat tak ada saudara mara dah. Jadi kisah yang ini bapa anaknya jadi Yahudi, Nasrani, Yusuf pada anak yang dibesarkan dengan cara agama. Isteri dia itu dia tak ada. Lalu ada agama yang susah. Akhirnya sana suami pun berlepas diri dia. Sebab suami yang didik dia jadi agama dia. Itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Bahkan Abdullah bin Abbas wa taqaddumul asbab, seperti mana terputusnya harap antara hubungan saudara itu. Jadi apa maksud? Kalau orang yang menyesatkan adiknya sehingga adik menjadi perkara, abang pun pasti kita menjawab di akhirat. الذين تابعوا لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا ذلك يريهم وأعمالهم حسرات عليه وما هم خارجين من النار. Dan berkata orang yang mengikuti adalah diikuti yang mengikuti, pula yang berkata yang mengikuti, maksudnya yang dipimpin mengikuti, pula yang mengikuti. Dia berkata kepada orang yang dia ikut, yang tentunya lau anna rotan, sekiranya lah kami dah tahu bahawa sekiranya lau di sini menunjukkan bahawasanya itu adalah satu angan-angan. Apa maksud angan-angannya? Begini, sekiranya dunia ini Allah cipta balik dan Allah kembalikan mereka untuk kembali ke rotan di dunia. Sebab di dunia dulu mereka ni taat dengan pemimpin sehingga menyesatkan mereka tanpa sedar, sehingga menyebabkan mereka menjadi penyembah berhala, sehingga mereka itu terkena azabnya. Jadi dia salahkan pemimpin tadi. Jadi mereka pun berkata kepada yang pemimpin tersebut, dia beritahu ini, kalimah Allah adalah satu, kalau dikaitkan dengan mereka, ini sindiran buat mereka. Sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala masih memberi peluang kepada kami untuk kami kembali di atas dunia, dan tidak lain kami akan beriman dan tidak akan mengikut kamu. Kamu orang-orang sesat yang menyesatkan kami. Sekiranya Allah kembalikan kami di dunia, kami akan mengikut Muhammad dan bukan kamu. Tapi Allah kata, lau, bila jadi lau, mereka anggap moga-moga berlaku begitu. Hakikatnya tidak. Hakikatnya tidak. فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّؤُوا مِنَّا. Maka sungguh-sungguhlah kami akan berlepas diri daripada mereka. Itu makna mereka itu akan berlepas diri pada, maknanya orang yang mengikuti akan berlepas diri daripadanya, orang yang diikut. Kama tabarra'u minna, seperti mana juga kamu yang berlepas diri pada kami. Ada bahasa dialognya beginilah. Kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala kembalikan kami di atas dunia, kami mahu beriman. Kamu ni tak nak jadi orang lagi yang sesat, kerana orang sesat akan diazab. Semoga kami beriman, Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan kami dan memasukkan kami ke dalam syurga. Itu dialognya. Tapi ini adalah angan-angan saja. Maka kami bila berada di atas dunia, kami tidak akan kembali mentaati kamu. Kami di atas dunia tidak akan kembali untuk menyembah berhala-berhala.
Kama tabarra'u minna, seperti mana juga kamu dah berlepas diri kepada kami dengan kami pada hari ini di akhirat, maka kami di dunia akan berlepas diri pula dengan kamu sewaktu kami kembali di atas dunia. Hakikatnya ini semua angan-angan, mana ada Allah mengembalikan manusia di atas dunia. Sekiranya kalimah lau jadi hakiki, sebab kalau disebut bahasa Arab, kalimah lau tak jadi hakiki. Cuma kalau jadi hakikat bagaimana? Apa maksud hakikat? Benar-benar Allah cipta kembali dunia, Allah hidupkan mereka, bagi akal kepada mereka, lalu Allah kembalikan mereka di dunia. Adakah mereka akan mengikut Muhammad, ke Islam, menyembah Allah? Allah menjawab dalam surah yang lain, kerana ketetapan Allah mustahil berubah. Apa maknanya? Allah Maha mengetahui, lalu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat, sekiranya dan dunia, nescaya mereka kembali kepada kesyirikan juga. Mereka tidak akan beriman. Kenapa agaknya? Kerana sifat orang yang kafir itulah sifat dia. Yahudi, Nasrani, Allah sebut dalam Quran pun sifat yang sama. Apa sifatnya? Kita dah belajar beberapa ayat. Bagi orang Yahudi, dia kata, kami tidak akan disentuh api neraka. Mereka beberapa hari dia pun. Siapa kata? Ini Tok Buku dia kata. Betul, jom kita pergi tanya Tok Buku. Tok Buku tu wahid dia lah. Ulama-ulama dia. Agak-agak kita ni diseksa berapa hari dalam neraka? 4 hari. Semalam aku pergi ke orang ulama ni. Dia kata 7 hari. Tak apalah, kita ambil pendapat 4 hari sudahlah. Ini khilaf ni, dia kata. Ada kawan bawa balik pada perjalanan jauh. Orang itu ni. Dia cakap apa? Kita masuk neraka 40 hari. Sebab nenek moyang kita dulu kan sebab berada patung lembu emas tu pada zaman Nabi Musa 40 hari. Lalu dia punya sumpah aja sampai kat kita juga. Sumpah tu karma dia lah. Maknanya nenek moyang dihukum masuk neraka 40 hari, sampai keturunannya pun akan diazab 40 hari. Cuma soalannya, ini betul ke tidak? Tak betul. Tak betul. Itu Yahudi. Nasrani Kristian pula, dia cakap apa? Kita semua tidak akan masuk ke dalam neraka kerana Isa telah berkorban dirinya agar kita tak diangkat. Kita kena tahu dalam ajaran Kristian, orang Kristian, orang Nasrani lah, tidak akan pernah mempercayai, tidak pernah nak mengatakan mereka fakir. Mereka semua kaya. Sebab mereka baca Bible begitu, kena beriman dengan Bible, caranya begitu. Kadang-kadang saya baca Bible, saya tengok pada satu ayat saya jumpa Isa ibn Maryam, dia telah berkorban untuk pengandungnya. Apa dalam ayat tu? Iaitulah antaranya Isa ibn Maryam, hakikatnya yang kaya di atas dunia. Tapi dia berkorban sehingga dia miskinkan dirinya, fakirkan dirinya agar penganut-penganutnya jadi kaya. Okey, satu. Ayat yang lain pula, maka dialah yang menebus dosa penganutnya, sehingga seluruh dosa yang dilakukan oleh penganutnya ditebus olehnya Isa ibn Maryam dengan cara dia dibunuh. Itu maksud dibunuh, diberkorban agar untuk menghapuskan semua dosa-dosa penganutnya sampai hari kiamat. Ada dalam Bible. Itu pasal Kristian pegang ini, Yahudi pegang ini tadi. Itu pasal bagi dia, oh no problem lah, 4 hari dia. Dan mereka merasai siksaan buat mereka macam siksaan penjaga-penjaga dunia. Dia bukan nampak api yang membakar. Itu kita kena tahu. Maksudnya kami tak disentuhnya api, bukannya seperti mana api yang difahami adalah api neraka. Bagi mereka, api dunia cuma bersifat dengan sifat yang lebih halus, tak menyakitkan. Itu maksudnya. Contoh gini, seperti mana seseorang yang dimasukkan, dilompat dalam satu sel, penjara ke lokap, tak ada aircon, tak ada kipas, berpeluh-peluh panas, 4 hari ya, itu satu sisaan. Jadi orang Yahudi dia beranggapan di akhirat neraka macam tu je.
Bukan api yang bakar warna merah ke warna hitam ke apinya. Islam beriman api neraka bukan macam api dunia. Warna-warninya, api ni hitam dan sangat keras kata Rasul. Gitu. Jadi puak-puak Nasrani pula beranggapan mereka bila mati tak ada dosa sebab Isa Ibn Maryam yang telah menanggung dosa-dosa kami sebab kami menyembah dia. Kemudian Majusi pula berbagi. Kami tidak akan diangkat dengan api di akhirat kerana kami telah menyembah api. Api yang kami kepada kami. Yang lain akan sejuk dan maafkan kami. Siapa Majusi? Kepalsuan inilah agama dan masyarakat sampai Nabi 70 tu. Jadi di akhirat mereka tahu sehingga Allah menyatakan kadzalika yuri'umullahu a'malahum hasaratin 'ala. Itulah Allah memperlihatkan kepada mereka amalan mereka semuanya menjadi hasaratin 'alaihim, penyesalan buat mereka. Maksudnya yang memimpin pun menyesal. Allah kata semua sekali. Kalimah him di sini untuk semua. Yang memimpin, yang dipimpin termasuk. Maksud sini adalah termasuk hasaratin alaihim. Syaitan pun. Jadi perjalanannya mengapa? Perjalanannya kerana mereka telah melihat daya akal, kefahaman dan macam lagi. Mengapa? Kerana di sana itu menyesal sebab tak akal untuknya lebih buruk Islam dibanding agama lain. Sebab bila mereka baru mereka nak jelas imanan itu Islam itu benar. Di atas dunia mereka lihat agama mereka dah benar. Itu yang paling sulit. Itu yang menyebabkan menyesal. Mengapa menyesal? Kerana itu sepatutnya yang benar tapi dia memilih yang tidak benar. Pada akal ini memilih satu tindakan yang baik kepada yang fitrah yang benar. Asalnya inilah maksudnya akal ini sentiasa memandang. Jangan sembah berhala. Ini mesti syaitan yang jangan sembah. Berhala ni berhalaku. Dan begitu. Akal berbisikkan lagi dengan dia. Jangan sembah syaitan. Syaitan tu sesat. Dan ini mesti susah syaitan yang menghasut aku agar jangan aku beragama dengan agama ni. Jadi itu yang menyebabkan mereka menyesal kerana dorongan-dorongan kebaikan di atas dunia mereka tak ikut. Itu yang menyebabkan Allah memperlihatkan amal-amal mereka adalah amal-amal syirik kufur mereka itu. Lalu mereka pun diazab masuk ke dalam amahum bi kharijina minan nar. Maka mereka itu sekali-kali tidak akan keluar pada api neraka, maknanya menunjukkan mereka selama-lamanya. Selama-lamanya kerana tadi bila mereka dosa-dosa semua yang membakar untuk membesar dia. Dan dosa mereka Allah Ta'ala tak bakar, maka nak bagi pasti. Orang yang iman dia datang bakar, dia terasa cuma keadaan dia terasa dosanya disucikan iman dia. Apa yang iman darah kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.